السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Alhamdulillah kita rafakkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengumpulkan kita dalam majlis ilmu yang telah memberikan kita kekuatan dan kesihatan untuk bersama-sama dalam majlis ini dan kita mengharapkan dengan adanya majlis yang begini Allah permudahkan bagi kita jalan ke syurga. Allah tambahkan kita kekuatan untuk beramalan, beramal dengan amalan yang terbaik dan yang paling penting kita mengharapkan Allah terima amalan kita dan memberatkan timbangan kita di mizan hasanat kita nanti di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Kita masih lagi membaca membicarakan dalam surah An-Naba yang mana pada pelajaran yang lepas kita melihat bagaimana Allah memperkatakan satu persoalan yang besar apabila orang mempertikaikan dengan kewujudan alam akhirat alam yang mana tuan-tuan dan perempuan kita akan mengembara di alam sana nanti ya tak kiralah kita dahulu ataupun kita kemudian tetapi setiap kita ini telah ditetapkan ajal kita yang mana akan berpisah dengan alam dunia ini ya jadi perpisahan itu dah confirm tidak ada ragu-ragu cuma bagaimana kita berpisah wallahu alam yang kedua bekalan kita untuk ke sana itu yang menjadi isunya jadi oleh kerana itu kita kembali kepada usul kita yang pertama, akidah kena betul, lepas tu ilmu kena tepat. Ya, kalau akidah tidak betul, ilmu kita bagaimana hebat sekalipun dia tidak akan dinilai. Kenapa? Yang akan menentukan syurga neraka kita ialah bergantung kepada akidah dahulu. Kemudian barulah datang amalan-amalan kita ini, ya, mengikut apa yang telah ditetapkan oleh syarak. Baik, sekarang kita lihat ayat yang kita bicarakan tentang peristiwa besar yang berkaitan dengan alam akhirat yang diingkari oleh kaum kafir orang yang tidak beriman. Bahkan kita menyaksikan bukan sekadar itu orang-orang yang beriman pula beriman dengan alam akhirat tetapi terpesong daripada cara beriman yang betul. Maka merupakan satu tanggungjawab bagi kita untuk memperbetulkan. Ini berpunca daripada pandangan-pandangan dan pendapat-pendapat diikuti dengan hadis-hadis palsu. Ya. Bila hadis-hadis datang dalam bukan bentuk hadis-hadis sahih, maka masalah keimanan memerlukan hadis yang sahih. Ya. Tetapi datang dalam bentuk hadis-hadis yang daif dan palsu, maka ia dipegang oleh sebahagian manusia yang tidak memahami tentang beriman kepada hari akhirat dengan cara yang betul. Mereka tidak beriman kepada Allah dengan cara yang betul. Dan akhirnya mereka memandang remeh terhadap beriman de dengan hadis-hadis yang sahih dan mereka campur baurkan dengan hadis-hadis yang palsu. Dan akhirnya keimanan mereka itu menjadi bercampur baur. Ya. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan dalam bab kalimah la ilaha illallah kalimah Allah sendiri kita beriman dengan Allah. Ya, berbagai-bagai bentuk keimanan itu datang. Allah dah katakan di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah yang mana Allah berfirman, fa a'udz billahi minasyaitanir rajim fa in amanu bimislima amantum bihi fa qad ihtadaw. Jika mereka itu beriman seperti mana kamu Muhammad beriman, maka mereka mendapat pertunjuk dan kita menyaksikan keimanan itu telah berlaku pada Rasulullah, telah berlaku pada zaman sahabat. Confirm? Ya, kita lihat tidak ada perubahan yang mereka bawa yang diajarkan oleh Rasulullah dan juga yang dibawa oleh para sahabat. Dan keimanan itu diteruskan oleh tiga generasi yang terbaik, tabi'in dan tabi'in tabi'in. Dan berlaku penyelewengan yang besar apabila datangnya unsur-unsur daripada golongan-golongan ini disebabkan di antaranya masalah falsafah. Kalau kita tahu bagaimana beriman kepada Allah dengan cara yang betul, sudah confirm kita akan selamat. Yang ini mengikut Rasulullah dan para sahabat. Tetapi apabila datang falsafah, maka di segelintir daripada masyarakat kita, dia tak boleh nak nilaikan bagaimana beriman generasi yang awal yang dikatakan salafus soleh ini, mereka telah diiktiraf mendapat radiyallahu anhum. Para sahabat telah diiktiraf oleh Allah. Mereka ini mendapat gelaran yang terbaik. Tetapi kita tak nak ambil Rasulullah dan para sahabat punya beriman. Ya, Tabi'in yang masih lagi dikategorikan yang terbaik ini tak nak. Kita pergi ambil orang yang generasi yang selepas itu. Bayangkan, tuan-tuan dan perempuan. Ya, satu benda yang bagi orang yang Mental dia sihat ataupun otak yang sempurna dia boleh berfikir perkara yang begini Rasulullah yang terbaik tak sahabat yang terbaik mereka menganut akidah yang diajarkan oleh Rasulullah Tabiin mengikut rentak-rentak para sahabat Tabi'in tabi'in yang berada di antas manhaj yang betul mengikut rentak yang diajarkan tabi'in dan para sahabat Tiba-tiba kita kata tak nak kita tinggalkan. Kita nak falsafah punya. Yang muncul, ya, yang kita saksikan, yang dianuti oleh masyarakat kita, ramainya menganut akidah yang dianggap sebagai ahli sunnah. Tetapi akidah itu adalah akidah falsafah. Tauhid mereka, tauhid falsafah. Yang bukan dibawa oleh Rasulullah. Clear. Kita tak boleh nak kelentong. Memang clear yang bukan dibawa oleh para sahabat yang telah dijanjikan kebaikan dan syurga bagi mereka Abi nak kata bagaimana tarikh lahir mereka itu sendiri sudah membuktikan bahawa mereka bukan generasi daripada sahabat apabila kita menyaksikan Abu Hassan Syari yang lahir pada tahun 260 Hijrah ya tu dia ditinggalkan begitu jauh 260 tahun ditinggalkan Rahimahullah Abu Hassan Syari yang telah kembali kepada akidah ahli sunnah yang sebenar. Walaupun dia berada di zaman Mu'tazilah. Dia berada di zaman uh, ahli kalam. Waktu itu dengan fahaman dia, ijtihad dia. Namun begitu akhirnya dikembali kepada akidah yang dibawa oleh Rasulullah. Tetapi kenapa kita tidak mahu mengikut rentak yang dibawa oleh Imam Abu Hassan Syari kembali kepada akidah yang dibawa oleh Rasulullah para sahabat tabi'in dan tabi' tabi'in. Tuan-tuan dan perempuan, mari kita fikir sebentar dalam bab ini. Bayangkan, kita mendakwa kita pengikut Rasulullah. Tetapi kenapa pada akidah kita tidak mahu mengikut Rasulullah? Kita mengatakan kita mengikut para sahabat, tetapi akidah kita tidak mahu mengikut para sahabat. Lepas tu dia men, mereka itu mendakwa diri mereka ahli sunnah wal jamaah dan Rasulullah para sahabat itu ditinggalkan. Nauzubillah min zalik. Syarr yang muncul dalam diri manusia ini yang bila ada ilmu yang boleh Allah bagikan minda untuk berfikir tidak utamakan benda-benda yang begitu bahkan menggunakan hawa nafsu, menggunakan hujah kalam, kalam ya menggunakan falsafah sebagai tauhid dan akhirnya mereka tenggelam dalam kekeliruan yang begitu dahsyat bahkan mereka menyangka mereka berada di atas jalan yang betul naudzubillah min zalik oleh kerana itu bagi ahli tauhid yang mengikut rentak Rasulullah dan para sahabat ya hendaklah dia bersabar dan sabat dengan kefahaman ini kerana tidak ada akidah yang terbaik melainkan apa yang dibawa oleh Rasulullah para sahabat tabiin dan tabi' tabiin yang terpilih ini kita tidak ada pilihan ya tidak ada akidah yang dibawa oleh Rasulullah dan para sahabat falsafah tak ada mereka beriman seperti mana yang diwahyukan mereka mengisbatkan seperti mana yang diisbatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itulah pegangan kita ya walaupun orang nak kata apa kata terpulang tetapi kita mengisbatkan seperti mana isbat yang diisbatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita tidak ada pilihan melainkan ittiba'ur rasul kerana kita telah mengatakan wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ya baik jadi di sini kita melihat balik ya bayangkan dalam bab tauhid sahaja beriman kepada Allah orang Islam sendiri dah ber, berbagai-bagai dan bab akhirat juga begitu orang Islam terjebak dalam hadis-hadis palsu yang menyebabkan iktikad kefahaman mereka itu bersalah seperti mana yang diterangkan oleh Rasulullah SAW. Ini di antara perkara yang jelas. Tuan-tuan ya. dan perempuan. Yang mana bila Allah mengatakan. Mengisbatkan. Ya, pada hari yang mana kita akan melihat wajah Allah. Mereka menafikan. Itu di kalangan orang yang beriman. Menafikan kita melihat wajah Allah dengan jelas. Sedangkan Imam Syafi'i telah menjelaskan. Ya, berkaitan dengan ayat dalam surah Al-Qiyamah itu. Ya. Baik. Jadi kita lihat sekarang ayat yang berikutnya pada pelajaran yang lepas kita sudah sampai kepada ayat alam naj'alil ardha mihada wal jibala autada okey di mana pe -pe perkara yang pertama Allah membicarakan dalam bab ini kita menyaksikan bagaimana golongan-golongan kafir Quraisy mempertikaikan akan kebangkitan hari kemudian lalu di sini Allah menceritakan kerububiahannya Ya, ber berarti Allah menerangkan bahawa aku berkuasa, aku mampu dan dia minta supaya manusia ini berfikir sedikit. Mari kita berfikir. Apa dia kita nak fikirkan? Di sini Allah terangkan tentang kejadian bumi yang ber begitu hebat. Ya, alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Kemudian dimasukkan wa khalaqnaakum azwaja. Jadi kita mulakan daripada ayat ayat ini. Okey. A'udzu billahi <tell> minasy syaithanir rajim. Wa khalaqnakum azwaja wa nawmakum subata wa laila libasa وجعلنا النهار معاشا، وبنينا فوقكم سبعا شدادا، وجعلنا سراجا وهاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa dan kami jadikan kamu berpasang-pasangan dan kami jadikan tidurmu untuk istirahat dan kami jadikan malam sebagai pakaian dan kami jadikan siang untuk mencari kehidupan dan kami bangunkan atas kamu tujuh lapis langit yang kukuh dan kami jadikan pelita yang amat terang benderang dan kami turunkan dari awan yang bair air yang banyak tercurah-curah supaya kami tumbuhkan dengan air itu biji-bijian dan tumbuh-tumbuhan dan kebun-kebun yang lebat <coughs> baik pada ayat yang lepas kita telah membicarakan bagaimana sifat rububiyah. Tuan-tuan dan puan-puan bila kita membicarakan sifat rububiyah kena ada perasaan hati kita ini perasaan gerun kepada Allah. Tanamkan. Tanamkan satu perasaan bila disebutkan Rabb dalam ayat al-Quran ada perasaan rasa kegerunan, keagungan, kehebatan. Kena ada. Minda kita kena setkan perkara tersebut. Karena kita telah baca di dalam surah Al-Anfal berkaitan dengan ayat orang mukmin itu bila dibaca ayat Allah gemetar hati dia. Ya, bila disebutkan nama Allah gemetar hati dia dan kita nak latih pada hari ini ada perasaan bila Allah menceritakan tentang kehebatan rububiyah. Ini termasuk dalam Allah menerangkan kepada kita tentang kerububiahannya. Aku Tuhan aku kuasa untuk menjadikan alam semesta dan sekarang aku nak terang satu persatu tentang kehebatan kejadian yang aku ciptakan oleh kerana tu kita kadang-kadang kita mungkin tak perasan ta tetapi tuan-tuan dan perempuan bidang-bidang yang kita terjun kadang-kadang orang yang mahir dalam biologi kedoktoran misalnya dia menyaksikan perkara-perkara yang begini Orang yang mahir dalam bahagian kimia, fizik, orang yang mahir dalam kejuruteraan, ya, orang yang mahir bahagian apa uh, apa kita nak sebut, ya, angkasa raya dan di bawah bumi ni, maka mereka sebenarnya menyaksikan kehebatan yang Allah jadikan. Subhanallah. Ilmu yang kita miliki terhad, tetapi ilmu di sisi Allah terlalu luas dan terlalu hebat. Oleh kerana itu kita galakkan. Ya, tuan-tuan dan puan-puan Allah bagikan gadget-gadget yang ada pada tangan kita. Allah bagikan TV di rumahkan di rumah kita. Maka gunakan, lihat kebesaran yang Allah buatkan itu, jadikan itu. Bagi saya macam saya sendiri minat kepada Galaxy Ya, angkasa raya tu saya minat sangat-sangat. Dan di sana dapat pengajaran yang begitu hebat. Dan kita ada channel-channel yang di dalam TV itu yang boleh di di dimanfaatkan. Mendapat ilmu di situ. Kita ada Animal Planet, apa lagi? Ya ada. Ya, kita ada Discovery. Ya, itu semua perkara-perkara yang boleh mendatangkan ilmu kepada kita dan mengingatkan diri kita kepada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, ya, bila kita dapat mengingatkan diri kita kepada Allah walaupun sebentar, ianya berharga. Berbandingkan kita duduk bertenggek dengan game, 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 tak habis game, lepas tu TikTok, lagi apa lagi. Yang tidak bermanfaat. Yang mana ianya akan membawa kepada jalan yang mensiasiakan usia kita, yang akan kita menyesali di di akhirat kelak. Okey, tak apa. Baik, kita lihat Apabila Allah menceritakan dalam ayat ini wa khalaqnakum azwaja dan kami jadikan kamu berpasang-pasangan yakni lelaki dan perempuan yang saling menyayangi sehingga terbentuklah keturunan sebagaimana firman Allah. Okey. Allah jadikan pasangan-pasangan yang ditetapkan bermula dengan kejadian Adam alaihi salam dan dijadikan pasangannya Hawa Kemudian dijadikan semua itu ada pasang-pasangannya. Ya, memang ada pasang-pasangannya. Cuma sifat manusia yang memilih pasang-pasangannya dan tak mau pasang-pasangannya. Itu pun satu hal. Namun begitu, kita menyaksikan pasangan yang tidak ada seperti siapa dia. Ya. Kalau lelaki dan perempuan ada dah. Okey, pasangan. Tetapi pengkhususan ya seperti Maryam alaihi salam Maryam tidak ada pasangan tetapi dia melahirkan ya melahirkan dengan kehebatan Allah itu sendiri nak membuktikan bahawa Allah mampu untuk mencipta walaupun melanggari adat manusia okey yang lain tidak ada Namun yang lain tidak termasuk dalam bab ini. Namun begitu Maryam ini akan menjadi pasangan kepada Rasulullah Sallallahu di akhirat kelak, ya, ala ianya merupakan keistimewaan Maryam alaiha alaihi Baik, jadi di sini Allah telah katakan ada pasangan. Apa juga sehingga kan tumbuh-tumbuhan pun ada pasangan. Betik, betik, betina, betik, jantan, kan? Pokok rambutan betina, rambutan jantan, durian, durian ada ke? Betina, jantan. Okay? Kita pun tak tahu ala kulihal rajin makan durian je tapi tak tahu. Dan macam mana pula nak kenalkan ya rambutan betina, rambutan jantan, tanam-tanam tumbuh jantan. Kan? Menarik tu. Itu ilmu. Ya, kita dapat pelajari daripada orang-orang yang terdahulu. Macam kurma, kurma betina, kurma jantan. Kurma betina, wallahu alam. Dia tidak ditanam apa yang kita makan tu. Kita makan buang. Dah jadi pokok kurma. Oh excited. Itu bukan kurma betina dikatakan. Itu kurma jantan. Mana kita makan, kita buang, kita tanam, itu semua kurma jantan dikaitkan. Tu pasar tengok-tengok tak berbuah. Tengok-tengok tak berbuah. Apakah kan? Dan kalau kita pergi ke ke Madinah misalan, ada satu suk dia, dia jual ya, mayang jantan. Mayang jantan tu dia jual untuk di didebungakan dengan debunga mayang apa ni a, pokok kurma betina. Saya baru ni tanya minta saya nak benih betina. Karena benih betina tu lain. Ya. Tapi dia pun tak tunaikan. Ustaz dah nak balik Malaysia baru minta. Mintalah awal-awal sampai ke Mekah dulu. Ya. 45 hari duduk Mekah tiba-tiba 2 -tiba hari dah nak balik baru baru minta kan. Okey, tak apa tahun depan kita kita minta awal. Ya. Pas apa cuba nak bawa dan kita cuba tanam. Kita tahu sebahagiannya ada. Tetapi jantan dan betina ada bezanya. Begitu juga kalau rambutan, benih rambutan betina jantan macam mana nak beza? Apa mu asal tahu tak? Ya. Kamu tak tahu. Okey. Rambutan tu kalau kita makan tu biasa tu kadang-kadang kita jumpa ada anak kecil kat situ. Kan? Macam rambutan tu lepas tu pada tangkai dia tu ada kecil, rambutan kecil. Kan? Itu betina. Ha dia tunjuk ini anak aku. Ha bakti itu rambutan betina kalau nak tanam itulah dia. Ya. Yeah? Okey. Kalau durian pula orang bagitahulah. Kita makan bukan berasan pun kita makan. Oh kita tengok color dia kuning, pucat, sedap kan. Okey. Kalau durian kalau yang sebiji sebiji sebiji, sebiji nampak sebiji tu kan dia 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 begini-begini tu. Begini-begini macam mana nak buat? Itu jantan. Tetapi yang betina tu bila dikatakan biji tu dia bertindih. Buka-buka ha, dia macam bertindih kan. Ada bertindih, bertindih. Ha, itu durian betina katanya. Okey. Ala kulihal. Ya, yang penting bagi kita makan je lah. Jangan sibuk nak jantan betina. Tetapi nak menceritakan ada pasang-pasangannya. Allah telah jadikan. Dan bila Allah kata ada pasangannya, maka semua ada pasangannya. Nanti ada yang kata ini uh, tak kahwin sampai ketua, tua tak ada pasangan ni itu salah dia ya salah dia sedangkan Allah dah bukakan semuanya itu ada pasang-pasangannya apabila Allah mengatakan di dalam firman-Nya surah Rum, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia menciptakan untukmu Istri-istri dari jenismu sendiri Supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya Dan dijadikannya di rasa kasih sayang Itu dia ya. Fungsi perkahwinan adalah ketenteraman ya. Ada perasaan kasih sayang Dan di sini juga ayat yang mengisyaratkan kepada kita Allah jadikan pasang-pasangan ini Ya, membatalkan pandangan manusia bahawa seperti Balqis ya, yang dikatakan Balkis itu adalah anak jin. Gabungan manusia dan jin. Tak ada. Gabungan manusia dan jin ni tak ada. Kalau ikut ayat ni, bahkan Syekhul Islam Ibn Taymiyah menutupkan perkara itu supaya, dikatakan apa? Supaya orang tak mengatakan bila seorang perempuan tu mengandung, ha, kamu mengandung, Ah, ha, anak jin. Kan? Dia nisbahkan kepada jin nak melepaskan diri daripada perbuatan yang jahat dia. Ya, nauzubillah. Oleh kerana tu, Islam dah jelas mengatakan pasangan mengikut pasangan mereka masing-masing. Kalau langgar adat dia, maka dia akan menjadi perkara yang tak baik. Confirm akan tak baik. Baik. Di sini kita lihat dan puncanya, ayat ini uh, dan di antara tanda-tanda kekuasaannya, dia menciptakan untukmu isteri-isteri dari jenismu sendiri. Ya, jenismu sendiri supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya dan dijadikannya di antara antaramu rasa kasih dan sayang. Dan ayat ini juga mengisyaratkan kepada kita pasangan itu adalah lelaki dan perempuan. Bukan pasangan itu bergu lelaki dengan lelaki. Ha? yang dikempenkan oleh puak-puak LGBT ini ya merupakan pengkhianat agama Allah, merupakan orang yang jahat merupakan orang yang na'udzubillah yang cuba membawa satu fahaman kufur yang dilaknati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah katakan pasangan itu lelaki dan perempuan dia bawa pasangan itu lelaki dengan lelaki dan perempuan dengan perempuan dan jadilah mereka itu syaitan ya yang membisikkan kepada telinga-telinga umat ini tuan-tuan dan perempuan ya kita bertanggungjawab untuk memastikan perjalanan ya agama kita ini selamat di bumi kita ya maka pengundian terpaksa kita mengundi pandai-pandailah kita memilih yang terbaik okey terpaksa masuk juga baik kemudian Allah mengatakan waja'alna naumakum subata dan kami jadikan tidurmu untuk istirahat, istirahat, ya. Ia ini untuk menghentikan kegiatan agar biasa, agar bisa beristirahat dari segala kesibukan dan usaha mencari penghidupan yang dilakukan siang hari. Ya, seperti ini telah disebutkan tafsir surah Al-Furqan ayat ke-47. Apabila kita menyaksikan ayat ini, وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا Dijadikan tidur kamu itu subata ini adalah satu ketetapan yang menceritakan dia akan menyehatkan kita, dia akan menguatkan kita. Ya. Kenapa? Tidur ni ada kategori, kategori dia. Tidur malas satu. Tidur dalam kelas satu. Tidur apa lagi nak kata? Tidur sakit satu. Ya. Baik, dalam bab tidur ini kita menyaksikan dalam al-Quran berbagai-bagai ayat yang menceritakan. Cuma tidur yang menjadi terbaik itu adalah tidur di waktu malam. Ya, tidur di waktu malam untuk memastikan kesihatan tubuh badan kita ini adalah tidur di waktu malam. Tetapi adab-adab tidur tu ada. Ya ada adab tidur. Pukul berapa nak tidur. diambil kira sebenarnya. Dalam Islam, secara kasar umumnya tidur yang diambil kira sebagai subata ini adalah tidur di malam hari. Yang di mana sunnah Rasulullah SAW tidur itu berlaku selepas isyak. Selepas solat isyak, maka digalakkan kita tidur awal. Ya, tapi ialah zaman sekarang, ya, payah nak tidur awal ya kena budak geng-geng ajak ke kedai mamak. Oi, oh, mamak 24 jam. Kan? Okey, tetapi tidur itu. Oleh kerana itu kita menyaksikan dalam hadis, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila sahabat mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kami ataupun tidak suka kepada kami ber -ber bersembang selepas Isyak. Ya, waktu Isyak tu dah tak ada nak sembang-sembang. Ya, waktu itu adalah waktu tidur. Kemudian dia bangun awal. Ah ha, tu dia. Tidur awal, bangun awal. Itu cara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat. Kita kadang-kadang tidur awal, bangun lewat. Ya. Dia tidur awal, bangun awal. Okey, itu kaedah tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana kita boleh tahu jadi tidurnya sampai 1 pertiga akhir malam. Tu kebiasaannya. Okey. Berarti dia tidur malam tu dua per lebih kurang lah. Lepas isyak tu sampai satu per akhir malam. Baik. Yang kedua. Tidur yang disunnahkan adalah tidur qailulah. Tidur selepas ha, waktu bila qailulah tu. Syekh Azizi. Waktu berkelah tak ada qailulah. Kan? Ha, macam mana? Waktu bila? Sebelum apa? sebelum Zuhur. Ya, Okey. Dia asalnya Qailullah itu adalah selepas Zuhur. Okey. Yang sabit, selepas Zuhur. Haa, <laughs> sudah selepas Zuhur. Aku nak sambung kerja kan. Dia begitu kedudukannya. Ya, selepas Zuhur. Qailullah. Tetapi, bukanlah lepas Zuhur sampai ke Asar. Ya, lepas Zuhur mungkin setengah jam je. Kailulah. Sambil duduk pun boleh tidur. Okey? Baik. Itu tidur yang disunnahkan. Lain daripada tu kalau mengantuk tidur. Ha tu lain kan. Pasal apa? Rasulullah kata apa? Bila solat itu dibangunkan. Jika tiga perkara ni apa dia? Kalau lapar, makanan dah terhidang, makan dulu. Kalau nak buang air, buang air dulu. Dan kalau mengantuk, tidur dulu. Okey. Berarti waktu mengantuk tidur. Okey. Tetapi kalau tiap-tiap kali waktu solat mengantuk, waktu solat mengantuk, itu bagaimana hukumnya? Itu ketuk. Kamu waktu solat mengantuk, itu tandanya syaitan tu besar. Ya. Waktu solat itulah dia nak ketandai lama pula tu. Ya waktu solat itulah dia mengantuk, waktu solat dia baru nak makan, itu semua tak boleh. Ya, kerana dia merancang waktu solat baru dia nak buat benda-benda macam itu tak boleh kalau sekali-sekala tak menjadi masalah okey kemudian ada lagi tidur yang menjadi subata itu ya apabila dalam peristiwa di antaranya perang hunain Allah berikan ke kepada para sahabat tidur ya tertidur kejap. sehingga kan diriwayatkan Antara para sahabat yang pegang pedang tu terjatuh, semua tidur. Ya. Okey, itu di antara tidur yang Allah berikan kepada para mujahidin di zaman Rasulullah dan juga tidak mustahil kepada orang yang berjuang agama Islam dari sudut jihad fi sabilillah. Ya, dia akan tertidur kejap lepas tu dia jaga tu fresh. Ya, dia fresh, segar. Okey, baik. Dan memang ianya amat penting. Baik. Dan berkaitan dengan tidur yang disunahkan yang menjadikan perkara ini menarik sekali untuk kita lihat bagaimana ada adab tidur yang kita banyak terlupa. Saya tengok ada satu buku tu ada adab tidur kan. Dan saya pun ada buat satu buku yang belum keluar, tak keluar-keluar lah, tak tahulah bila nak keluar. Ya. Okey, tetapi ianya memang saya perincikan kerana saya terpaksa menapiskan buku itu supaya sampai pada kita hadis-hadis sahih. Paling kurang hasan. Namun ada benda-benda yang menyebabkan saya tangguh disebabkan kes-kes yang begitulah. Ya, saya takut pas, uh, pernah saya terbitkan buku tetapi bila ada kesalahan kita rasa bersalah. Jadi nak edit balik, nak betulkan balik kita dah cetak beribu kan. Jadi masalah. Jadi dalam bab itu kita amat berhati-hati apatah lagi jika hadis tu berkaitan dengan hadis sahih kan kena berhati-hati. Okey. Ala kulli kita nak menceritakan adab-adab tidur di antara ada adabnya yang perlu kita ketahui, ya. Kita ada adab dia sebelum tidur apa perlu kita buat. Dan sewaktu tidur apa perlu kita buat? Eh sewaktu tidur nak buat apa? Tidur lah kan. Sebelum tidur apa yang kita buat dan apa yang kita bacakan. Atau situ saja. Kita lihat perselisihan ulama dan mentaifkan hadis tu banyak tapi kita dah tak kisah. Nak tidur-tidur je kan. Baca ayat kursi tu je kita tahu. Tak, dia lebih kurang ada dalam 19 doa. Tapi pendek-pendek lah. Cuma ayat Quran yang dibaca tu, yang kita ma'ruf dengan ayat, apa dia? Surah Sajadah, Surah apa Al-Mul, lagi apa? Surah apa? Surah Baqarah, Masya Allah. Surah Baqarah baca jawabnya, tak tidur sampai esok. Ya. Ha? Ya? Ai surah Az-Zumar ya dan surah Bani Israel. Okey, Bani Al-Isra. Itu di antara sunnah. Ada pun surah Musabbihat, hadis dia doaif ya. Bagi saya wallahu mungkin tuan-tuan uh, dan puan-puan akan menyaksikan ada yang mengatakan dhaif pun tapi saya cuba mendapat rujukan paling kurang kalau ada ya Syekh uh, Syekh Ar-Arnaud, Syekh Nasiruddin Al-Albani ya kalau di antara mereka muntuafkan saya akan ambil pertengahanlah kita ambil bersifat hasan hadis tu yang boleh kita beramalkan ya baik ala kulli hal ya apabila Allah membicarakan ayat ini menunjukkan betapa pentingnya kita tidur ya jangan biarkan tidur kerana tidur itu tidak dipakai ataupun dibuat dan Allah menceritakan di dalam Al-Quran tentang ayat siang dan malam ini seperti yang disebutkan di dalam surah Al-Ankabut. Sebentar. Hmm. Sorry, surah Al-Qasas ayat yang ke-71. Di mana malam merupakan satu tempat yang istimewa. Ya, istimewa. Baik. A'udzubillahi <tell> rajim قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون katakanlah terang kalah kepadaku jika Allah menjadikan untukmu malam itu terus menerus sampai hari kiamat siapakah Tuhan selain Allah yang akan mendatangkan sinar terang kepadamu maka apakah kamu tidak mendengar Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu Allah ya'tikum bilail man ilahun ghairu Allah ya'tikum bilailin taskununa fi afala tubsirun Katakanlah terangkan kepadaku jika Allah menjadikan untukmu siang itu terus-menerus sampai hari kiamat siapakah Tuhan selain Allah yang akan mendatangkan malam kepadamu yang kamu beristirahat padanya maka apakah kamu tidak memperhatikan Okey. Jadi ayat ni mengisyaratkan dua kejadian malam dan siang ini adalah program yang Allah tetapkan dan pada ayat yang pertama diisyaratkan siang itu memang waktu bekerja untuk mencari nafkah. Namun begitu pada malam hari itu adalah waktu untuk kita beristirahat. Jadi mengisyaratkan kepada kita bahawa pada malam hari itu adalah waktu yang dijadikan oleh Allah untuk kita berehat dan melepaskan penat lelah kita. Itu pasal bila kita tak tidur pada malam hari, dia akan walaupun kita cover dua hari kita tidur, ya tak sama dengan tidur yang ditetapkan dalam Al-Quran ini. Okey, baik. Dan kami jadikan tidurmu untuk istirahat. Namun begitu ada adab tidur tetap ada. Ya, ada adab tidur tetap ada. Kita cuba nanti kita cuba baca. Okey, misalan doa ayat-ayat Al Quran tu panjang. Memang tak nafikan bila kita katakan dalam uh, surah Al Mul, surah Sajadah, surah Az Zumar dan juga surah Al Isra. Tu panjang tu kan? Okey, baca hak mana mampu. Okey, baca hak mana mampu. Jangan sampai tak baca terus. Tapi kita nampak sehari dua, ram, banyak masjid lepas solat isyak, dia baca kan? Surah Al-Mulk. Ya. Tak apalah kita lihat untuk mengajar mereka, untuk persiapan tidur. Mungkinlah. Tetapi kita katakan, ia bukan berterusan dalam bentuk berjemaah. Baca sendiri-sendiri. Ya. Okey. Kemudian, lepas tu kita akan menyaksikan, baca surah akhir, uh, akhir surah Al-Baqarah. Baca surah uh, uh, ayat kursi. Baca tiga kul. Baca, Aa, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar Baca dan di situ saja ada lebih kurang 19 bacaan Dan baca, pendek-pendek tak panjang Ada satu dua je yang panjang okay. Kemudian perbuatan nak tidur Apa yang kita nak kena tahu, kena tahu Ya, Saya telah susunkan perbuatan itu bermula daripada awal sampai kepala kita letak atas atas tangan tu tidur. Tapi kadang-kadang itulah kita nak buat pun tak jadi juga. Ya, tapi hak mana mampu je lah. Karena kita nak mendapatkan sunnah Rasulullah, ya, cara Rasulullah tidur, mudah-mudahan dia mendatangkan kebaikan kepada kepada kita. Macam tadi orang tu bercerita dia mimpi kan, dia mimpi mimpi yang pelak-pelak. Ya. Kita kata dia tapi itulah dia pergi dia pergi dia rasa dia kena rasuk, dia pergi mandi air, air limau lah, air apalah kan sedangkan kita air limau kita minum dia mandi kan saya nasihat supaya tak buat benda tu kenapa kalau betul rasuk saya tak check lagi ya kalau benda benda tu betul rasuk maka berubahlah cara mengikut Quran dan sunnah tetapi kalau benda tu tak merasuk itu hanya mimpi-mimpi mainan saja ya gangguan yang mana Rasulullah ajar bila kalau kita nak kena mimpi, <coughs> mengelakkan mimpi yang tak baik itu ada bacaan doa dia Ya ada, semua ada. Alhamdulillah. Baik, insyaAllah. Mudah-mudahan nanti kalau dapat buku tu, ya boleh rujuk, tengok. Ada adat tidur, kita ajar anak-anak kita. Ya Duduk, ajar anak-anak kita. Yang mana boleh hafal, kita hafalkan. Baik. Sorry? Oh, itu dah kata belum keluar lagi. Bila nak keluar tak tahu. Nak dapat kata alu-aluan daripada Abu Talhah kot. InsyaAllah, doakan. Ya, mungkin tak lama. Pasal saya dah stop dah. Dah saya kemuncak kitab yang saya beli. Alhamdulillah pergi ke Mekah baru ni. Memang pergi nak di antara target adalah nak beli kitab. Ya, selain daripada haji dan umrah. Nak beli kitab dan saya dah dapat kitab tu. Dan itu rujukan yang terakhir dalam buku saya. Ya, Alhamdulillah. Baik. InsyaAllah, tandanya dah dekatlah tu. Kemudian Allah berfirman, ja, wa ja libasa Dan kami jadikan malam sebagai pakaian, yakni yang kegelapan menutupi manusia. Sebagaimana firman, Wal-layli iza dan malam apabila menutupi. Imam Qatadah mentafsirkan firmannya dan kami jadikan malam sebagai pakaian, yakni tempat tinggal dan yang tenang. Okey berhati-hati. Tuan-tuan dan perempuan, kadang-kadang manusia ini, ya dia mentafsirkan ayat ini ikut akal. Ya, dia ikut akal. Ini yang berbahaya. Kadang-kadang orang pun nak hentam orang sunnah, dia kata, ha, ini zohir ayat misalnya, menjadikan malam, itu pakaian. Lalu maksudnya, kita boleh tidak berpakaian lah. Kalau kita nak keluar malam hari, Ah ha, dia jadi tafsir dia begitu. Tetapi perbuatan itu berlaku di pada uh, sebahagian kelompok yang mana mentafsirkan zahir ayat. Ini silap dia. Kita dah kata mentafsir Quran ikut tiga generasi yang terbaik. Tetapi mereka mentafsirkan Quran mengikut bahasa Arab semata-mata. Dia jadi tak betul lah. Dia kata Allah dah katakan kelompok ni ada. Ya ada. Kita dengar ada. Tapi bukan di Malaysia lah. Tapi mungkin tak tak mustahil akan sampai di Malaysia. Ya. Apabila kelompok ni Ya, pada malam hari dia mula tak kisah dah pakai seluar pendek, berjalan ya malam-malam. Lalu dikata, ditegur, kenapa pakai macam ni? Kan kamu orang agama. Wa ja'alna layla libasa. Oh, tu dia. Kadang kami jadikan malam itu pakaian. Maka dia tak kisah dah. Buka aurat ke apa? Dah. Kenapa malam itu adalah pakaian? Kita saksikan Imam Qatadah sendiri mengatakan, mentafsirkan ayat ini. Ya. Yang dan kami jadikan malam sebagai pakaian yakni tempat tinggal yang tenang ya ketenangan pada malam itu ada ketenangan yang menutupi jiwa kita ketenangan itu diambil kira okey baik nauzubillah ya kerana kita melihat ya semenjak menjak ni tentang agama-agama yang muncul ya yang mengatakan nampak tak tuan-tuan dan puan bagaimana kelompok apa hak apa hak asasi, hak asasi. Yang mengatakan apa? Rasulullah itu Tuhan kan? Nampak tak bagaimana kita, bagaimana seorang sunnah yang faham, dia nampak bila berlaku penyelewengan tu kita terangkan, masyarakat tak boleh nak terima. Apabila konsep Nur Muhammad itu menjadi pengkhianatan dalam bab ini, bermula dengan hadis palsu, Nur Muhammad itu digunakan yang menyebabkan dia bertahap, akhirnya Rasulullah itu bertahap Tuhan. Subhanallah. Oh, jahat. Bila kita menegur, ya, lagu zikir tu tak betul. Hasbi Rabbi kan. Itu tu jelah saya nyanyikan, ya. Kita dah tegur dah benda tu tak betul. Oh, kita pula di dibisingkan. Ustaz apa tahu kan? Ha ah, ustaz dicoplah dengan apa-apa cop. Tetapi kita melihat kalimah yang akhir digunakan Nur Muhammad itu adalah satu perkara yang akan bermula noktah orang gulu ya melampaui batas dalam mencintai Rasulullah. Itu je kita nampak. Tapi kita dianggap tak betul dan hari ini kita menyaksikan mereka memuja Rasulullah sampai bertahap Tuhan. Syirik, kufur, kalimah kufur. Kita serahkan kepada orang yang bertanggungjawab dalam bab ini. Ya, kita tak mampu. Kita orang awam tak mampu. Tetapi perbuatan itu adalah boleh menjatuhkan syahadatan mereka. Dah tak beriman kepada Allah. Dan beriman kepada Allah itu bercampur dengan Muhammad. nampak tak? Itu satu bab. Ya, Tuan-tuan dan perempuan nampak. Eh? Nur Muhammad. Dia kalimah Nur Muhammad. Kalimah Allah Wahdatul wujud, kemunculan Allah dalam tubuh badan. Ah, ha. wahdatul wujud, Ya, Allah di mana-mana tu akan menyebabkan wahdatul wujud. Ya, Allah bergabung di dalam tubuh badannya yang dikatakan oleh oleh siapa tu? Yang Halaj yang mengatakan Allah hatta Allah berada di bangkai babi, Allah ada dalam jubahku. Itu semua kalimah yang mengisyaratkan kalimah kufur. Apabila dikaitkan dengan Allah di mana-mana. Nampak tak? Orang tak perasan dalam benda tu. Mereka Itulah tauhid falsafah yang berbahaya. Kita terangkan orang cop kita berbagai-bagai. Ala kulli wa ma alaina illa balaghul mubin. Tak ada apa kami hanya menyampaikan dan terpulanglah masing-masing yang akan bertemu dengan Allah nanti. Okey. Jadi kena berhati-hati. Kita terpaksa menyampaikan alhamdulillah ini buku ya, buku analis analisis uh, hujah Ali Sufi Hadramaut ni yang bakal kita dah kupas ke ke belum lagi insyaallah kupaskan kenapa dia masalah akidah tuan-tuan dan perempuan masalah akidah kita tetap tegas minta orang sunnah sabar sabat Allah berikan kekuatan kepada kita untuk menyampaikan ujian memang banyak kerana kita adalah minoriti ya, kalau ikut pilihan raya kita dah kalah dah kan minoriti tapi kita ada Allah Kam okay. min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Berapa banyak golongan yang kecil itu dapat mengalahkan golongan yang besar dengan izin Allah. Okay? Dalam perbahasan agama kita. Baik, jadi kita lihat ya. Dalam bab ini. Dan kami jadikan malam sebagai pakaian. Jadi kita dah terangkan apa yang Imam Qatadah menafsirkan tentang ayat ini. Dan pakaian aa, yang dimaksudkan itu adalah menutup ketenangan dalam jiwa kita, ya, yang mana ianya merupakan penafsiran yang tepat. Kemudian Allah ber berfirman lagi, Wajahalna hara ma'ashah dan kami jadikan siang untuk mencari penghidupan, ya, iaitulah kami jadikan siang itu terang benderang dan bersinar agar manusia dapat beraktiviti pulang pergi untuk mencari kehidupan berusaha berniaga dan lain-lain. Okey. Imam Ibnu Katsir mengatakan berkaitan dengan ayat ini ialah bahawa Allah jadikan siang untuk kita hidup dan kita alhamdulillah memang berurusan di siang hari. Jadi kejadian langit dan bumi ini ada keunikan dia begitu. Kejadian bintang, matahari, apa semua berkaitan dengan siang dan malam. Maka semuanya dijadikan untuk makhluk yang bernama manusia ini. Ya Allah jadikan semua itu untuk kita semua. Jadi gunakan sebaik-baik yang yang mungkin. Kemudian Allah berfirman lagi. Wa banaina fawqakum sab'an shidada dan kami bangunkan di atas kamu tujuh buah langit yang kukuh. Baik, yang ini ketujuh langit dengan ketinggiannya, keluasannya, kekokohannya, kecanggihannya dan perhiasannya dengan bintang-bintang. Baik yang nampak tetap maupun yang bergerak. Oleh kerana itu Allah berfirman, وَجَعَلْنَا سِرَاجًا wahaja Dan kami jadikan pelita yang amat terang, yakni matahari yang bersinar atas keseluruhan alam semesta, di mana sinarnya menerangi seluruh penghuni dunia. Okey? Baik, kita lihat pada ayat ini. Allah jadikan tujuh lapis langit. Maka kita menyaksikan saintis membenarkan tentang kewujudan tujuh petala langit. Dan kita menyaksikan keluasan langit ini hanya Allah yang mengetahui tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu di antara langit ke langit satu langit itu hadis yang hasan li ghairihi ini ya Ibnu Mas'ud menceritakan bahawa Rasulullah menceritakan di antara langit dengan langit berapa jarak dia 500 tahun perjalanan 500 tahun antara satu langit ke satu langit yang lain okey tapi 500 tahun perjalanan apa ayat tu yang kita tak tahu namun malaikat perjalanan itu zoom kelajuan ke, kelajuan cahaya. Okey. Di antara langit ke satu langit 500 tahun, di antara sampai ke langit yang ketujuh 500 tahun 500 tahun. Kemudian di atas itu adalah kursi. Wasia kursi hus samawati wala. 700. Kemudian atas tu apa lagi? Ha. Air. Air. Okey. Betul, air. Ya, air. Ya, air. Kemudian Arash Ar-Rahman. Okay, Arash Ar-Rahman yang semua tu kita hanya dapat beriman. Ya, saya nasihat benda ni jangan dibicarakan. Kita beriman je. Bagi orang ahli sunnah alhamdulillah kami beriman. Ya, bagaimana semuanya tu wallahu alam ilmu di sisi Allah. Kalau apa dalam perut kita yang dekat diri kita pun kita tak tahu. Ya berkaitan dengan tali perut kita, appendixnya apa semua tu kita tak tahu. Ini kan pula di sisi Ar-Rahman, biarkan kita beriman saja, biarkan itu urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Senang cerita. Ah, ikan nun ha? yang tanduk lembu enta ni. Bismillah. Okey. Okey. Berkaitan dengan satu perkara yang disebutkan. Ikan nun. Ikan nun ni ikan paus. Dalam bahasa uh, Melayu kita lah. Ikan paus. Dan lembu bertanduk. Tujuh. Okey. Ini di antara perkara yang menarik sewaktu saya mengambil tarikat. Ha, ambil tarikat. Allah cerita pula ustaz ni ambil tarikat. Okey, saya ambil tarikat di Nasyabandi. Ya di Kajang. Ya siapa yang pendengar akan tahu, tahulah. Ya, saya ambil di zaman muda saya. Ya, Allah nak bagi kita. lah saya alhamdulillah cuma saya ambil tarikat tidak di atas dasar taksub. Saya nak mencari. Saya mencari, mencari. Kita belajar budak akademik kan kita nak mencari. Akhirnya saya pergi ke sana dan ambil tarikat Nasyabandi. Ya, tuan guru dia Laksmana Omar nama dia. Waktu tu saya dibawa masuk. Saya ada dua orang. Saya seorang dibawa masuk. Kenapa? Untuk acara-acara ritual yang bakal kita buat ni. Berzikir kan. Jadi bila saya masuk tu, ke bilik-bilik. Dia ada bilik, apa nama? Uzlah dia. Ya? Lepas tu ada satu bilik tu, saya ternampak uh, gambar Kaabah. Lepas tu lapis-lapis sampai atas. Saya dah faham dah. Itu di antara berkaitan dengan Baitul Makmur. Kan? Ha, kabah malaikat, kabah manusia. Okey. Kemudian saya jalan lagi satu bilik. Saya nampak. Saya tengok di lautan terdapat seekor ikan paus. Okey. Dan pada atas ikan paus tu ada seekor lembu. Cuma saya tak ingat kepalanya tujuh atau tanduknya tujuh. Itu dia. Ya. Dan pada tanduk itu ada seketul benda bulat macam bola dan itu adalah bumi ha. maka di situlah saya kata awal-awal pasal saya pernah dengar saya mengaji pondok juga kejap dulu, dulu, saya tahu benda ni Israeliat Alhamdulillah dalam minda ini Israeliat oh, walaupun tak tahu bukan belajar agama tapi ada basic sikit kata ini Israeliat ni ha. tetapi ianya ditulis dalam kitab-kitab kuning ya ok itu pasal bila dia tunjuk gambar begitu ikan paus, lembu dan pada kepala kepala, kepala tanduk lembu tu ada bumi. Ya, ada unsur-unsur cerita dalam kitab Hindu ataupun cerita orang Hindu kan. Kan setengah saya dengarlah kecil-kecil tu orang Hindu mengatakan bahawa bumi ini atas kepala lembu. Ha oh, kan? Jadi kalau kita tengok lembu tu bila kena lalat apa dia buat? Kan? Eh, kan? Oh, dia. Eh. Berarti bila berlaku tu gempa bumi berlaku pada bumi kita. Okey? Cerita kartun Melaka <tuk> tu. Tapi itulah ceritanya yang saya dapat dulu. Kecik-kecik oh, dulu. Okey. Cuma nak menceritakan bagaimanakah kedudukan kisah-kisah itu? Adakah betul ataupun tidak? Pertama kisah yang begitu adalah khurafat. Ya, yang dibawa dalam gambar tu memang tak tak betul. Ya. Kemudian berkaitan dengan ikan nun ini. Okey. Apakah ikan nun itu? Adakah ikan nun yang disebutkan di dalam satu hadis yang berkaitan dengan <coughs> ikan nun yang dikaitkan dengan ada lautan di di atas sana. Ya. Yeah. Jadi, pasal Abdullah bin Salam bertanya kepada Rasulullah tentang persoalan yang tak boleh menjawabnya hanya Nabi. Jadi insya-Allah kita sambung pelajaran ni minggu depan. Okey. Supaya semua bersedia dan mengetahui apakah hadis yang berkaitan dengan ikan nun. Okey. Selain daripada kisah ditelan ikan nun oleh uh, Nabi Nabi apa? Nabi uh, Yunus ditelan ikan nun. Okey. Sekarang kita akan bicara nanti insya-Allah. tak azizi kita datang. Okey. Wallahu alam bisawab yang baik itu datang daripada Allah salah silap daripada saya sendiri aku lu hadza wa astaghfirullahu li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallah